Kita dah siap kita punya garisan ni kan? Hmm. Garisan lengkung tadi tu. Okay. Sekarang kita akan dapat garis tengah seluar. Untuk dapatkan garis tengah seperti yang saya sebutkan tadi, okay? Hmm. Daripada point hujung ni, saya kena labelkan, ini labelkan saya untuk 7A. Sorry ya. Sini nombor 7, ni 7A. Baik, okey, nanti bila diorang dah ada buku dah senang. Haah. Okey. Daripada point 7 bagi ke point 2, lipatkan dua pita ukur ini, dapatkan garis tengah seluar. Okey, bila dah dapatkan, linekan dia. Okey. Sekarang ni anda ukur daripada 2 pergi ke sini, saya minta sorry, point ini anda tuliskan nombor 8. Nombor 8 saya boleh tulis. Okey. Macam Olaf dah. Itulah. Sekarang ni, ukuran ini anda pindahkan ke atas. Pindahkan ke lutut. Ni garis lutut tadi kan? Nampak ke cikgu fit lutut ni? Nampak. Okey, good. Dan pindahkan ke hujung kaki. Itu saya tak teruskan. Nanti kita buat sendiri. Sekarang kita gariskan tegak. Nak dapatkan line. Inilah dia line garis tengah seluar yang anda akan gosok nanti. Garisan ni akan jadi panduan untuk anda dapatkan line tengah seluar. Cikgu Fik tunjuk sikit. Line tengah dia. Line tengah dia kat sini. Ni. Kalau saya sih panggil tu hilang lah. Saya tak tahulah. Setiap orang panggilannya berbeza-beza kan. Jadi line yang cikgu tengah buat tu adalah di sini. Boleh tunjuk yang ni pula. Okay. Line dia. Line dia yang pekat ni. Okay. So, itulah hasil bila kita dah buat line kat tengah tu kan cikgu. Betul. Okey, adakah setakat ini anda faham? Seterusnya kita akan buat garisan pinggang yang membezakan seluar baju Melayu dengan seluar slack. Banyaknya pada pinggang, kaki hampir sama. Okey, pinggang depan dengan belakang berbeza. Jauh beza kadang, jauh beza kadang kita boleh gunakan teknik yang sama. Cumanya anda kena, bagi saya lah, anda belajar dua-dua. Belajar seluar baju Melayu dengan belajar seluar slack. Lihat mana satu yang anda rasa mudah dan anda boleh adaptasikan mengikut kesesuaian cara anda. Kadang bila kita menjahit, kita ada trademark sendiri. Dan bila anda belajar kedua-duanya, anda dapat tahu perbezaan. Lepas lagi satu, anda akan dapat tahu banyak lagi tips. Kadang-kadang daripada apa yang kami ajar, anda akan jumpa tune anda sendiri. Rentak anda sendiri. So, dekat situ dah memudahkan lagi step anda. Okey, sekarang kita sudah dapat kita punya point. Macam mana point ni tak cerita begini. Dalam buku nanti anda lihat muka surat 28. Di sini kita ganjakkan 3/4 ya. 3/4. Masukkan 3/4. Ganjakkan 3/4. Masukkan ke dalam. Dan kita turunkan balik ke bawah. Turunkan balik ke bawah dalam 1/4. 1/4. Okey, 1/4. Masukkan 1/4 dan turunkan 1/4 dan kita akan dapat point ini. 3/4, turunkan 1/4. Okey, saya lupa nak cakap, seluar yang kita buat ini seluar tanpa dad. Seluar dad. Tak ada dad. Oh. Okey, dalam ni dia ada dua buku. Seluar slacknya kita ada buat seluar slack yang tanpa dad. Seluar baju, seluar kargonya ataupun seluar yang agak ranggi ni. Ranggi ni dia ada dad. Okey. So sekarang kita akan gariskan daripada point 7A ni pergi ke point yang telah kita pindahkan tadi tu. Tepat tak? Okay, good. Okay, sekarang sekejap saya nak tengok nota nombor berapa point dia. Point dia adalah P, P1. Cikgu Fik tuliskan P1 pakai marker ni. Dekat sini ya. Ini point sini. Ni bawah. P. Tu P1. P1. Yes, good. Okay, so sekarang kita akan dapatkan ukuran pinggang. Di sini kita akan dapatkan ukuran pinggang. Okey, sekarang ni kita nak dapatkan garisan buka pinggang dia. So pinggang saya adalah 34. 34 bahagi kepada 4 sama dengan 31 32 34. Okey, sini 34 bahagi 4 sama dengan 8 setengah. Okey, jadi daripada P1 kita gariskan pergi sini. Ini garisan pinggang yang sebenar. So setiap orang akan berbeza-beza lah. Mungkin ada yang kat sini, Mungkin ada terlebih, mungkin ada terkurang. Tapi boleh tengok saya tak? Ini tips kepada anda. Siapa nak tips boleh komen nak. Jika punggung dengan pinggang bezanya 10 inci, anda kena buat dad. Kalau tidak, lengkungan terlalu melengkung menyebabkan anda susah nak jahit. Mungkin di situ menyebabkan anda rasa buat slack ni susah. Tapi sebenarnya bila anda faham formula, anda kena tahu bila ukur pelanggan, minta maaf ataupun adik-beradik kan. Tak boleh lah, seluar ni tak boleh buat tanpa dad. Mesti kena buat dad. Faham ya?
Itu bagi saya yang saya dah cubalah. Kalau anda rasa boleh jumpa formula lain yang boleh mudahkan, boleh cubakan insyaAllah. Daripada poin ini, ni nombor berapa? 9. 9. 9 ya. 9 macam lupa ni. Ha, ni 9. Panjang nota yang kita tulis. Okey. Sekiranya perbezaan pinggang dan punggung melebihi 10 inci, anda digalakkan tambah dead di bahagian pinggang bagi mengelakkan garisan silang ke-6 dalam gambar terlalu melengkung. Yeah. Terujuk gambar B dan C untuk surat 29 untuk tambah dead dan isu. Okey, ini sebahagian saja yang kita tunjukkan dalam buku. Sebenarnya banyak lagi sebab dalam ni hampir dalam 80-70 lebih muka surat. Ah betul. So kita tunjuk sikit-sikit dan saya skip melalui perbuatan saya. Ya, okey, sekarang ni kita dah siap. Oh, saya tunjuk tadi. Oh, saya main tunjuk. Kita buat gini ya, daripada 9 ke 2. Garis macam ni. Oh, pakai pembaris. Pakai baris melengkung. Okey, lepas tu kita akan cuba dapatkan pada bahagian lutut. Berapa lutut dia? Lutut saya adalah 18, 18 bagi kepada 4. Sorry, 18 tolak 1 inci. Kenapa tolak 1 inci? Jawapannya ada dalam buku. Saya skip cerita tu. 18 bahagi kepada... Sorry, tolak 1 inci bahagi kepada 4. Okey, 18 tolak 1 inci sama dengan 17. 17 17 bahagi kepada 4. 17 bahagi kepada 4. Berapa semua? Tolong kira. 8 setengah. 4 suku. Okey, 4 suku eh. So, kita dapat 4 suku setiap bahagian. Cikgu nampak sini ke? Nampak? Fokus di sini boleh? Ni dengan ni je. Let's see. Okay, good. So, inilah ukuran dia. Nampak kan cikgu? Nampak. Okay, kalau anda lihat di sini, nampak dia punya garisan ni agak sukar untuk dicapai dengan ni kan? So, apa yang boleh buat, kita kena adjust sikit. Bagi dapat. Lengkung ni kena adjust. Kejap. Kita skip yang ni. Okay, nak pergi bawah. Yeah. Supaya dia orang nampak garisan tu. Sekarang ni garisan kaki. Kaki saya adalah 16. 16 tolak 1 inci. Ni formula dia. 16 tolak 1 inci kemudian bahagi pada 4. So 16 tolak 1 sama dengan 15. 15 bahagi kepada 4. Berapa? 7.5. 7.5 bahagi 2. Sama dengan 3 inci 3 suku. So sekarang ni bahagian ni belum dicantum eh. Okay, so yang ni dah eh. Cuma sekarang saya nak cantum yang ni. Okay tak ni? Patah tak? Okay. Okay good. Baik, so sekarang satu lagi poin di sini. Kalau kita salah garis, nanti kita anti. So, saya kena tunjukkan satu persatu. Daripada sini, kita garis tegak dulu. Lengkungkan dulu. Nanti kita balas lagi. Semua yang ini bagian penting. So, sebab tu, dia ada beberapa garisan yang mungkin akan... Eh, tak jadilah, adjust lagi. Jadilah, adjust lagi. So, anda kena buat sampai jadi. Cuba buat sampai dapat. Okey, seterusnya bila kita lihat, cikgu boleh tak kita tengok proses hasil dia? Saya nak angkat eh. So ini hasil dia, nampak ke cikgu Fit? Ini hasil, kalau anda lihat bahagian lengkungan ini, sebab tu saya cakap apabila punggung tu dengan pinggang perbezaannya melebihi 10 inci, jangan buat. Contohnya gini, punggung dia besar, pinggang dia kecil. Tu kena buat dad. Kalau tak buat dad, nanti lengkungan dia terlalu lengkung. Dia cerut sangat. Ya, yeah, betul. So, sebab tu anda kena banyak berlatih, mungkin akan menyebabkan anda lebih mahir macam mana nak hasilkan pula yang cantik. Baik, itu saja daripada saya Cikgu Munamin. Dan saya Cikgu Mudafi dari Akademi Jarum Terbang. Menjahit sampai pandai. Buat duit. Jangan lupa tekan button share supaya anda dapat tengok siaran ulang. Nanti bila anda dapatkan buku, anda boleh jadikan video ini sebagai panduan. Assalamualaikum.
Oh, senang rupanya nak buat baju ni. Kalau anda nak dapatkan formula membuat baju dengan lebih lengkap dan jelas, jom dapatkan buku Senang Gila dari Akademi Daun Terbang. Nanti tim kami akan bantu anda berserta video membuat baju dengan lebih mudah. Tunggu apa lagi? Jom klik link sekarang.